cakap, pandai betul. Alif cakap. Ya. Abang temani nanti, ya? Abang nanti. Iya. Pintar betul cakapnya ni. Adik ngomong pandai benar. Iya. Adik mau jalan mana? Sayang ayah. Enggak mau. Ya, adik malu. Adik malu nak. Adik bongkar apa nak? Ya bongkar ini nak. Bongkar tas saya nak. Ya. Adik bongkar sikit apa ya? Tak apa. Ya. Boleh ya. Boleh bongkar sikit, bongkar banyak ya.